tu je. Oh. Oh. Terbang. Terbang ke kan? Kamera tak on buat tu. Assalamualaikum, selamat petang. Okay, berjumpa lagi kita sekali lagi, geng. Okay, hari ini aku bersama dengan tu pengulu jajahan zaman British dulu. Okay, hari ini target kita orang nak Meruan lah, Haruan lah, di Haruan. Tapi kau tengok spot dia. Tu dia. Teratai penuh, geng. Teratai penuh. Teratai terlalu banyak. So sepatutnya memang kena guna set medium heavy ataupun heavy lah. Okay, so aku bawa set hari ni pun 10, 5, 10 je. Like, so entam je lah apa dah jadi-jadi kan. Tempat dia memang heavy cover, kan. Ini kalau dah ikan makan ni terus sentak buat naik ni. Tak boleh bagi-bagi je ni kan. Betul tak Tunggulu? Ya, betul. Dia ada channel juga, ada channel? Ha? Ada, kita tengok Astro. Astro channel. Saya minat Astro Ceria. Okay, geng. Kita setak-setak barang. So, kita mancing lah. Okay, tak lama pun, sekejap je. Sekarang pun dah pukul apa, 3 lebih, 4. Okay. Jom kita mancing. Okay, geng. Setup yang aku pakai ni lah. Okay, aku pakai light 5-10. Top caster, 5-10. Reel Penn, 2000. Size 2000. Okay, tali ni aku lupa lah tali apa aku pakai ni. Okay, tapi 10 lb lah. Okay, leader 30 lb dengan soft rock OZMY Gamabunta. Okay, kat sini memang aku nak kena longkas lah cerita dia. Cerita dia memang nak kena main longkas lah. Ni. Kau tak dapat tengok, geng. Ini kalau aku rasa kena duduk pada atas ni. Memang tak nampak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau dia makan ni memang terhentak je, geng. Memang tak bagi can ni. Terata selalu banyak ni. Aku kena duduk pada atas. Sini pun nampak. Masih tak ada lagi sambaran. Ui, ada tu. Ada. Depan ni, geng. Depan ni ada, geng. Depan ni. Depan ada lah. Okey, tak apa. Oh, tu ada. Dia ada, geng. Yes, strike. Alhamdulillah. Ui, size, guys. Size, gang. Ui, memang best tempat ni. Tapi itulah, kalau pakai set halus-halus ni, risiko sikit lah. Kau kena kawal laju lah. Okay,
So ni dia ikan kita. Ui, telan mai. Sekejap-sekejap aku ambil grip. Okay, nice fish. Telan habis mai, gambar buta. Nice. Telan habis. Telan habis. Gambar buta. Gambar buta. Yes. Mantap, mantap, mantap. Okay gang, so kita release ikan. Kita tak boleh lah. Okay, thank you for the bite. Thank you for the fight. Bye bye. Best, best, best tempat ni. Tempat ni best. Mana-mana aku main sini lah. Uish. Kecut aku geng. Okay, okay. Okay, okay. Okay. Okay geng. Yeah. Listen kan, listen, listen. Congratulations. Senar geng. Naik pula, tak nak, tak nak kita. Naik ikut. Bye. Mantap. Hai. Wih, situ je. Oh, oh. Terbang. Allah, kamera aku terbang ikan. Kita on. Kamera tak on pula tu. Bala. Dia ada punya. Terbang ikan wei. Yes. Oh yes. Oh yes. Alhamdulillah. Okay, gang. Ikan kedua kita. Alhamdulillah. Dia ada. Ha, nampak? Tu dia. Seahawk OZMY telan habis. Mantap. Mantap mas bro.
Okay gang, kita release. Okay. Okay. Sana sana. Bye bye. Mantap. Okay gang, alhamdulillah selesai kita punya misi pencarian haruan di port heavy cover. Heavy cover, heavy cover. Okay gang, terima kasih kepada Dewan. Seman aku pada hari ini, alhamdulillah ada 4 ekor. 4 ekor mana? 4 ekor. Dewan 2, aku 2. Okay. Janji ada mana-mana ni. Janji ada strike. Okay. Okay gang, sampai sini saja. Okay. Terima kasih kepada semua yang dah menonton, yang dah subscribe aku punya channel. Okay. Terima kasih banyak-banyak. So, last kali nak cakap, selamat ber-PKP kepada semua. Patuhi arahan yang telah dikeluarkan. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye.